masih lagi menggunakan draft yang sama macam sebelum patch notes, tapi tak ada adjustment. Tapi kalau kita nampak untuk VTR beta, tengok macam mana dengan penggunaan Nana nanti akan dibuktikan lagi. Pengeluaran Molina tu sebenarnya akan sangat mengganggu pasukan AV Origin sendiri. Sebab apa? Ingin merebut kind of Vigatron beta, boleh untuk dapat charge kemenangan sekiranya mereka utilizekan kelebihan yang ada berlaku pada kedua-dua hero ini dengan sangat sempurna. Tambah pula dengan adanya Cyclone Sweep, dia tak dapat untuk kena cancel itu. Alamak ai, macam susah sangat untuk apabila pasukan Vigatron beta ini ingin untuk dipatahkan serangan mereka. Dia punya Cyclone Sweep tu sekarang dah jadi macam heavy speed. Tak boleh nak kena cancel, kena knock out pun tak ada. Tak boleh kena cancel. Dia masih lagi akan ter-knock out. Tetapi dia tak di-cancelkan dia punya putaran-putarannya. Alright, jadi pasukan daripada Vigatron beta akan memulakan perlawanan yang di bahagian warna biru. Lawan mereka pasukan daripada Malaysia, MV Origins akan bermain di bahagian warna apa lagi kalau bukan warna merah. Sekarang ni bahagian tengah, mereka berikan fokus kepada Finn, tetapi tak perlukan mereka masih lagi mampu untuk bebas keluar daripada kawasan bahagian tersebut. Nazgi Min terus berputar untuk pergi ke bahagian turtle bagi membolehkan mereka berikan saingan kepada MV Origin, sorry, untuk Vigatron beta mendapatkan neutral objektif. Tapi tampak sedikit sukar apabila Worship Paul terkena damage yang sangat besar. Tarikan dia buat, itu dah hentakkan tanglong telah pun dikenakan. First blood jatuh kepada Danzo, seberlang tindakan mereka narasi. Tapi Worship Paul sempat untuk mengambil turtle yang pertama. Pada waktu ini Worship Paul juga ditarik. Dan juga Worship Paul melarikan kiri, play ke depan. Danzo tindakannya berani daripada MV Origin, cukup cemerlang untuk merembat 3 kill daripada Vigatron beta. Ya, walaupun dicuri turtle yang tak pun dimulakan oleh pasukan MV Origin, tetapi 3 kill saja dibaham oleh pemain-pemain daripada pasukan MV Origin. Dia satu situasi yang sebenarnya menggeramkan pasukan daripada Malaysia. Bayangkan mereka telah memulakan serangan terhadap turtle tersebut. Tapi kelebihan Balmon dengan adanya lethal counter dan juga dengan penggunaan attribution dengan lebih cepat berbanding kepada Kimin menyebabkan pemain ini senang untuk mencuri turtle tersebut. Tetapi pasukan daripada MV Origin, mereka marah. Mereka terus saja mengambil 3 kill. Pada anda yang marah-marah dengan line yang slow, anda boleh bertukar kepada Yudu. Senang kita, itu je solusi dia. Danzo hampir ditangkap dan juga dengan satu basic attack dan QT mendapatkan kill tersebut. Nasib baik Danzo tak dapat 3 kill, kalau tidak shutdown awal yang akan diberikan kepada Vigatron beta. Secara langsung akan berikan 1000 pull. Ini akan satu keadaan yang sangat sulit bagi mereka mendapatkan kemenangan. Tapi kita tengok satu crossbow of tank. Cepat, pantas dan juga lincah dilakukan. Roadblock pula oleh Worship Paul. Cemerlang tindakan Vigatron beta. Ya, tapi dalam masa sama dan QT berjaya ditumpaskan oleh Ziska di bahagian tengah. Namun itu tidak kira Worship Paul sebut terapkan ke sini. Dan di clock, apa ni? Cyclone Clock. Cyclone Sweep dia. Cyclone Clock. Berjaya untuk mengenai sasaran dan Kimin dijadikan mangsa yang seterusnya kepada pasukan Vigatron beta. Nampak mereka sempat dapatkan tetus, tapi mereka membuat-buat su mereka untuk dapatkan kemenangan. Tak ada langsung mahu untuk berundur apabila kita nampak bagaimana pasukan Vigatron beta terus menerus untuk berikan tekanan. Walaupun kita nampak bagaimana dengan MV Origin telah memulakan turtle, adakah Worship Paul berjaya? Tidak, lambat sedikit kehadiran beliau. Tapi satu benda Fury telah dilakukan. Siska yang pada waktu ini telah pun ada tanda di atas kepala. Dia ada penerbangan. Zibay akan mendapat jackal yang crossbow of tank yang telah dibuat. Dan di bahagian belakang juga, Nana dalam keadaan yang cukup bahaya dan QT dicari oleh satu Kimin. Tapi Danzo dan juga Zed dilenyapkan dalam keadaan yang cukup pantas. Dan QT masih lagi selamat melarikan diri walaupun dikejar oleh Kimin. Kita dapat saksikan bagian dari Jinx and Storm daripada Narashi sudah tadi. Bilangkan lebih banyak advantage Worship Paul. Ke di hadapan kamera berjaya untuk mendapatkan Kimin dan pasukan daripada Vigatron beta di bahagian bawah berjaya mendapatkan turret mas. Sekarang ni pasukan daripada MV Origin dia sebenarnya berjaya mendapatkan turret tadi. Tetapi adakah itu berbaloi dengan apa yang diberikan semula kepada pasukan daripada Indonesia ini? Kalau baloi sikit dekat spam, tapi baloi untuk Vigatron beta sekarang adalah mereka dapat pegang momentum. Mereka memaksa Z untuk tukar lead. Itu adalah
sudut positif yang boleh diambil oleh Bigatron Beta sendiri, menandakan rotation mereka berjaya. Memaksa Golden berada di bahagian EXP. Skip akan dikorbankan dengan secara pantas. Libasan Desert Tornado tak memberikan peluang langsung kepada MV Origins, terutamanya untuk Roma mereka sendiri bertahan dengan begitu lama. Vince sekarang mereka ditangkap, Flicker digunakan oleh Zed dan terus melarikan diri. Tak lagi mahu untuk berikan risiko, tetapi ruangnya besar kepada Zivet untuk mendapatkan target di bahagian top. Jangan disebut Zivet, saya rasa sebutan dia Ziv. Oh iya ke? Bukan Zyve. Tak, Zyve pun okey juga, tapi tak bagi tersebut Ziv lah. Narashi ada dua pemain daripada pasukan MV Origins berada berdekatan dengan beliau, tetapi mereka tidak mahu mengambil keputusan tersebut. Manakah Turtle yang seterusnya akan muncul daripada kawasan yang sama. Serangan dan semangat daripada MV Origins berikan tekanan kepada pemain daripada pasukan MV Origins. Okay, baik tak baik tak. Tapi mereka yang telah pun memulakan langkah kesakan terhadap baik. Kita pun tumpahkan tapi Kirin berjaya mendapatkan skip. Malah sudah satu tapi wasi ball. Dan kali ini juga satu Serisa Storm telah dikurepaskan. Kimin akan dilibaskan juga Washipal. Akan mendapatkan Unstoppable bagi menjatuhkan pemain tersebut. Siska dan Kimin dibayar untuk hanya mendapatkan Zip. Dan pada waktu ini juga Washipal melakukan kesempatan yang sama. Tak ada retribution, maksudnya tak ada jungle yang akan dilakukan oleh Kimin. Apabila tiada lagi dia di dalam Land of Dawn, buff dibiarkan. Itu menjadi jawapan seterusnya kepada Washipal untuk dapatkan. Dalam kesempatan yang sama juga, Narashi berjaya jatuhkan inner turret yang pertama di bahagian bottom lane. Ya, dan cutie. Dan sebenarnya mendapatkan Danzo, pemain daripada pasukan MV Origin. Satu demi satu pemain daripada pasukan MV Origin terkena hukuman yang dilakukan oleh pasukan Bigatron Beta. Jika dah berjatuhkan berapa turret sekarang, 3 buah turret telah pun berjaya jatuhkan oleh pasukan Bigatron Beta. Pasukan daripada MV Origin sekarang ni pertahanan akan dijadikan sebagai mode utama. Dan kalau mereka berjaya memastikan pasukan daripada Bigatron Beta melakukan kesilapan, pastinya itu akan menjadikan satu bonus kepada pemain-pemain daripada pasukan MV Origin. Tetapi mereka kena mulakan lebih dahulu dengan melakukan pertahanan di bahagian tengah. Ya, sebabkan mereka dah hilang separuh nyawa tarik tengah tu. Dan Siska separuh. Jadi kalau tengok Siska, dia terkena damage daripada Bigatron Beta pun tak boleh nak tahan. Sebab damage dia terlalu besar. Dan juga kalau duduk dekat itu sangat lama, dia akan mungkin barangkali yang besar akan dikorbankan. Ini dah apa yang saya katakan kepada anda, Cik Tiko, nak belanja RM10. Apa lagi anda tunggu? Pergi ke laman web mereka, scan QR code, dapatkan diskaun RM10 di atas pembelian anda kepada Sian. Dalam kesempatan yang sama, saya telah mempromosikan diskaun RM10 tersebut. Tarik tengah telah pun dijatuhkan oleh pasukan Bigatron Beta. Ya, mungkin ada diskaun juga diberikan oleh pasukan daripada MV Origin. Jadi mereka terus saja diskaun tarik. Gunakan diskaun tarik tersebut daripada pasukan Bigatron Beta. Gunakan diskaun tersebut dan mereka berjaya dapatkan tarik di bahagian tengah. Jadi bagi pada anda-anda semua, kalau nak beli baju-baju daripada TNTU, kawan saya nama dia Jannah, nak sangat bagi TNTU, gunakan motif tersebut. Tapi pasukan daripada Bigatron Beta nampak mudah sebenarnya mereka untuk mendapatkan lot di bahagian atas. Dan ini bukan lot yang pertama. Macam mana pasukan daripada MV Origin yang sekarang ni ketinggalan hampir 10,000 Rezi Gold. Uish, awal lagi ni baru 10 minit tetapi dah tinggal banyak dah kedudukan gol. Dan ini bukan satu kali yang sangat menarik kita lihatkan bagi MV Origin sendiri. Lihat Finn begitu sustain dan Narashi di bahagian belakang tak kisah apa, tak kisah apa jadi kepadanya. Dia terus pergi belakang, dia terus bagi damage dan dia terus dapatkan kill, meninggalkan Kimin saja bersorangan diri. Macam mana Kimin nak pertahankan tarik yang ada kalau shield unity pun dia tak boleh untuk keluarkan, kalau Total Quistan pun tak boleh untuk digunakan pakai. Kali ini kita tengok pertahanan dilakukan Kimin tak bertahan dengan begitu lama. Mudah kemenangan 10 minit 4 saat saja diperlukan untuk Bigatron Beta menang dalam perlawanan yang pertama. Dan di game yang pertama tu tadi, mereka juga tenang harapan dengan pasukan daripada Malaysia. Dan mereka menunjukkan wipe out yang terakhir. Bagaimana mereka betul-betul serius. Dapat cakap